Hai, saya Adi daripada aisoharna.com. Memperkenalkan silikon case jenis bubble untuk iPhone 4. Bubble berada di belah belakang ya, bukan di belah depan. Belah depan lincin seperti biasa, manakala bubble tu hanya di belah belakang. Okay, jika anda lihat sini, ia jenis silikon iaitu jenis rubber, tidak akan mencederakan handphone anda, jangan risau. Satu warna saya buat masa sekarang, iaitu color hitam transparent atau hitam duduk sinar. Dapatkan sekarang hanya di aisoharna.com pada harga yang amat istimewa. Terima kasih.